Ibu-ibu, ayah-ayah sekalian, tinggal lebih kurang dalam 15 minit lagi. Saya nak ringkaskan tentang bagaimana nak pimpin anak. Subhanallah, saya pun dalam berjuang. Saya seketakat ini anak 6 orang, insya-Allah masuk 7 bulan 8 ni. Insya-Allah, amin. Saya tahu di hadapan saya ni ibu-ibu yang hebat, di tepi-tepi bapa-bapa yang hebat. Masya-Allah. Kalaulah hari raya Aidilfitri, kita berusaha untuk berkumpul sekeluarga, betul tak? Kita cek adik-beradik dapat tak kumpul, hari apa nak kumpul. Dan nanti bila kita dapat kumpul dengan adik-beradik, ahli keluarga, mungkin dengan kawan-kawan, kita dapat buat macam ni setahun sekali je. Betul kan? Setahun sekali. Kadang-kadang bolehlah sekali-sekala cuti sekolah kalau kebetulan. Tapi raya ni insya-Allah berkumpul. Seronok tak berkumpul? Seronok kan? Dapat berkumpul, gembira, subhanallah. Tapi berkumpul yang paling seronok, bila kita masuk syurga, masa itulah kita cari betul-betul. Ada nampak ayah kamu tak? Ada nampak ayah kamu tak? Mana seorang lagi? Mana abang kamu? Mana ni? Mana ni? Kita akan cari. Sebelum masuk syurga, kita tak cari. Di padang mahsyar, tak cari. Di padang mahsyar, Nabi bagi gambaran kan? Al-Quran, Allah bagi gambaran. Terputus segala hubungan. Ibu, anak, suami, isteri, semua terputus. Walaupun duduk sebelah, macam tak kenal. Bila dibentangkan kita di hadapan anak-anak, anak-anak akan tuntut. Kat dunia anak-anak tak tuntut. Anak-anak kat dunia tuntut apa? Mak nak makan tu, mak nak beli Beyblade, mak nak baju ni, mak nak tengok ni. Semua tuntutan anak kita kan tuntut, tuntutan dunia saja. Tapi di padang mahsyar kelak, mereka akan menuntut sehabis. Habis boleh yang boleh tuntut daripada kita. Ya Allah, ibuku tak menanam rasa cintaku terhadap Al-Quran. Ibuku tak bertegas tentang solat. Sebab apa? Sebab itu aku begini. Ibuku tak bertegas tentang aurat. Sehingga besar aku sukar untuk menutup aurat. Ibuku sekian-sekian. Ayahku sekian-sekian. Isteri tuntut daripada suami. Suami tuntut daripada anak. Semua saling menuntut. Subhanallah. Tapi bila masuk syurga, kita akan saling mencari. Dan kebahagiaan yang sebenar bila cukup ahli keluarga kita berkumpul di syurga Allah Subhanahu wa taala. Allahu akbar. Itulah kebahagiaan yang hakiki. Jadi di sini secara ringkasnya, masya-Allah, tiga pendidikan yang wajib kita beri kepada anak-anak kita. Yang pertama iaitu ilmu akidah. Yang kedua ilmu syariat iaitu fiqh. Yang ketiga, ilmu tasawuf. Ilmu tasawuf. Saya nak ceritakan, adalah saya berkenalan dekat Kedah. Seorang bapa yang hebat. Saya lah sebut dia bapa yang hebat. Saya diberi peluang, saya dengan suami diberi peluang masa tu berhadapan dengan dia. Saya tanya, saya panggil dia Pak Cik. Saya tak ingat panggil Pak Cik macam tu lah. Pak Cik, dia ada bisnes yang besar. Kami berusaha masa tu urusan bisnes, urusan beli ayam. Kedah jauh kan? Oh, jauhnya pergi beli ayam. Ada waktu ketikanya kami berniaga jual ayam. Tak nak sebutlah nama ayam tu kan? Tapi sekarang dah tak jual lah. Ramai sangat orang jual ayam. Masa tu sebab apa? Balik daripada kami pernah pergi overseas. Balik dari overseas masa tu, 3 tahun yang lepas, susah nak cari ayam yang kami betul-betul yakin, jamin, halal, lepas tu prosesnya semua. Sewe-sewe pergi sampai Kedah lah kan. Lepas tu pergi tengok kilang dia. Sebab saya kerja bahagian halal, jadi saya tahu macam mana proses di kilang. Ringkas cerita, dia ada bisnes yang besar lah, kilang yang besar. Kemudian yang jadi security, kerani semua uruskan anak perempuan dia, ini. Saya kata, oh anak ni, oh ni pun anak. Oh ni anak, pakai fudah apa semua. Lepas tu saya tanya anak berapa orang, 10 orang Ustazah, Alhamdulillah. Kebanyakannya Hafiz Hafizah, kebanyakannya Alimah. Lepas tu kedua, dia pun buka tahfiz, pelajar pun ramai. Lepas tu dia pun sebut anak lelaki ni tahfiz mana. Lepas tu yang ni buka tahfiz ni juga. Lepas tu dia kata, saya sekadar cerita, bukan saya kata saya ikut dia. Tapi saya nak cerita ada kelompok kumpulan seperti ini yang sangat berjaya insya-Allah dunia dan akhirat.
Lepas tu dia cerita anak dia tak pernah sekolah sekolah rendah biasa, sekolah menengah biasa tak pernah masuk, tapi mak dia guru bahasa Inggeris. guru sains lah, guru sains, guru akademik. Dia kata subhanallah, anak-anak dia semua mahir dari segi akaun, mahir dari sudut ni. Kalau yang nak buka kilang, maksudnya bab jahit-jahit, dia bagi kursus akaun, ambil je kursus akaun. Kursus-kursus saya hantar anak-anak saya, dia orang mahir ilmu dunia, ilmu alat. Tapi yang pertama, saya akan hantar anak saya sekolah pondok, habiskan berapa kitab, khatam kitab akidah. Sebab dia kata, saya esok akan ditanya oleh Allah, ni bapa yang sangat jelas matlamat pendidikan anak. Allah tak akan tanya semua ilmu-ilmu lain. Allah akan tanya ilmu akidah. Yang kedua, ilmu syariah, ilmu fiqh. Yang ketiga, ilmu tasawuf. Tiga ilmu ni, saya wajib pastikan anak-anak saya dapat. Dan saya dapati mainstream, maksudnya proses belajar sekolah rendah, sekolah menengah kita, ini kata dia lah ya, tak memenuhi keperluan. Anak saya alhamdulillah, Ustazah cuba test lah, bahasa Arab lancar. Sebab setahun saya akan hantar sekolah luar negara supaya fasih bahasa Arab. Semua kitab Arab mereka boleh baca. Lepas tu mereka hafaz Al-Quran, mereka akidah, mereka belajar semua mazhab, apa semua fiqh, mereka belajar bab tasawuf kita apa, subhanallah. Saya tengok budak tu kan, tenang je, tak fikir sangat. Sebab apa, dari segi ekonomi mantap, ada kilang tu, ada kilang ni, sebenarnya kata bab rezeki Allah yang bagi. Bukannya betapa tinggi pendidikan apa, boleh hidup anak alhamdulillah, semua ada bisnes masing-masing. Masya-Allah, dia cuba pastikan begitu. Saya nak bagi tahu sebenarnya tiga ilmu asas tu yang akan kita akan dipertanggungjawabkan di hadapan Allah kelak.